Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bertemu lagi kita pada petang ini bengkel perkongsian amalan terbaik PAT. Tajuk hari ini kita nak ketengokkan games based learning GBL adalah secara. Jadi sebelum kita teruskan kita punya bengkel kita pada hari ini, mainlah kita sama-sama membaca dulu surah Al-Fatihah untuk mendapat dan mencari keberkatan pada petang ini. Al-Fatihah. Okey, Go. Terima kasih, Go. Yang kedua, ya, Go. Kita nak test dulu copong ni. Copong tu bahasa Terengganu, dalam bahasa standardnya dia panggil microphone dan speaker ni. Kita nak test dulu speaker dengan copong ni berfungsi ke tak berfungsi. Test dulu 1, 2, 3 ujian suara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jika jelas, jika clear, tulis clear. Jika jelas, tulis jelas. Jika dengar, clear dengar, Go. Okey, sebelum kita teruskan kita punya bengkel kita pada petang ini. Okey, yang kedua, cikgu, cikgu kalau nampak cikgu-cikgu ataupun pelajar lah. Rasanya kita ada pelajar dalam ini. Kalau cikgu-cikgu atau pelajar nampak cikgu punya monitor tu kelabu-kelala. Kelabu-kelala tu maksud Terengganu. Kelabu yang tak nampak. Mana tak nampak itu bukan mata cikgu tak nampak. Jangan usah hati cikgu. YouTube tu kelabu. Cikgu pergi ke setting tu. Dekat setting, ambil kualiti yang paling tinggi sekali 700 ataupun 1000. Barulah YouTube itu jelas, terang benderang. Okey. Yang ke seterusnya, cikgu, sebelum kita pergi ke bengkel kita, PAT kita pada petang ini, bahan-bahan ada dekat apa nama ni, dekat description tu. Sekejap nak tunjuk. Sekejap tunjuk, nak share ni. Nak tunjuk dekat mana bahan tu ada. Pak Yama yang baru masuk ni. Ramai yang baru masuk, apa nama ni, tanya dekat mana bahan kok. Okay. Jadi bahan tu, cikgu, bahan itu ada di mana? Dekat ni, guys, ni. Dekat description ni. Cikgu tengok dekat YouTube ni, ada gambar hamba tu yang pakai setancok tu, dekat nama hamba tu, bawah tu ada bahan. Klik bahan tu. Klik tu, nanti keluarlah satu link, dia pergi terus ke bahan itu. Okey, cikgu nak simpan ke, nak download ke, terpulang kepada cikgu atau pelajar masing-masing. Okey, yang seterusnya, cikgu, CJ dan SPL. Kalau cikgu boleh isi itu, CJ dan SPL. Kalau parent boleh isi juga itu, tapi tidak ada SPL lah. Kalau pelajar pun boleh klik itu, tapi tidak adalah SPA itu, hanya CJ sahaja. Kalau parent dengan pelajar, kalau cikgu ada belaka CJ dan juga SPA. Klik itu, cikgu. Nak tunjuk sekejap. Kita nak explore ni. Okey. Sekejap. Cikgu klik itu, nanti dia akan keluar gini, cikgu ni. Okey. Cikgu isi je. Kalau cikgu, isi kod sekolah. Kalau bukan cikgu, parent ke pelajar, tulis saja nama sekolah. Nombor dua, nama sekolah. Okey, kalau cikgu, kod sekolah lah. Kod sekolah, nama sekolah. Kalau parent ataupun apa benda ni, pelajar, nombor satu, tulis nama sekolah. Nombor dua pun tulis nama sekolah. Nombor tiga, tulis nama sendiri. Okey, nombor empat, telefon. Nombor lima, klik, cikgu. Nombor enam, klik saja. Nombor tujuh, klik saja. Nombor lapan, email. Email ni untuk CJ tu lah. Untuk CJ dihantar secara online, secara alamanya. Dan IC ni, untuk cikgu, untuk SPL KPN. Kalau pelajar ataupun kalau ibu bapa apa benda ni yang bukan guru, cikgu tulis nombor benda-benda pun. Kosong belaka, 6 digit, 2 digit, 4 digit. Okey. 1 belaka. Kalau bukan cikgu lah. Kalau pelajar ataupun bukan cikgu. Kalau cikgu, isi nombor IC sebab untuk urusan hamba isi dalam SPL KPN. Okey. Dua benda tu nak cover hari ni. Okey, cikgu. Yang kesemua, cikgu, kalau CJ nanti, CJ akan dihantar dalam sistem. CJ akan dihantar dalam sistem nanti bila akhir bengkel ni, abang akan tunjuk nanti. Abang akan ajar cara-cara nak buka sistem tu. gg.gg/cj.dr.saga. Okey, cikgu Dr. Saga. Okey, enter. Nanti ia akan keluar sistem, cikgu. Cikgu masuk saja. Salah ni. Gigi-gigi silap. /CJ.
Saga. Okey. Dia akan bawa kepada sistem. Cikgu masuk saja email. Masuk saja email yang cikgu ataupun parent atau pelajar isi tu, akan maka keluarlah CJ sini. Contoh. Okey. Masuk email yang terdaftar. Okey, enter. Nanti dia akan listkan semua CJ-CJ, semua banker yang cikgu sertai ya. Ada sini. Cikgu scroll je. Katakanlah banker pada petang ni, klik tu, ada keluarlah CJ gitu. Lepas tu downloadlah link sendiri. Okey. Okey, pada petang ini cikgu kita telah menjemput cikgu pakar, cikgu cemerlang dalam subjek sejarah untuk sekolah menengah. Walaubagaimanapun cikgu-cikgu di sekolah rendah boleh juga aplikasikan kaedah ke strategi ke yang akan digunakan oleh kita punya penceramah kita, oleh kita punya pembentang kita, Cikgu Yusof bin Ahmad daripada dari SNK Sultan Azlan Shah Perak. Boleh pakai kaedah cikgu itu. Kalau rasa sesuai untuk diaplikasikan di sekolah rendah, boleh apply cikgu. Walaupun kita cakap game based learning ni untuk GPA dan sejarah, kalau sesuai untuk matematik, sesuai untuk bahasa Melayu, sesuai untuk sebagai subjek, boleh pakai cikgu. Edit-edit je. Sesuaikan dengan subjek yang kita ajar di sekolah masing-masing. Sekolah rendah ke menengah ke, tak kisah cikgu. Sepertinya kaedah tu kita nak. Okay. Tanpa kita buang masa cikgu, kita nak beri copong ini, copong tu bahasa Terengganu, mikrofon ini kepada Cikgu Yusof, guru cemerlang sejarah untuk menerangkan Games Based Learning GBL dalam sejarah. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Okey, terima kasih Dr. Saga. A'udzubillah minas syaitan ajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua rakan-rakan guru di alam maya? Okay, saya doakan rakan-rakan guru semua dalam keadaan sihat sejahtera, dipermudahkan segala urusan, okay, diberikan kesihatan yang baik. Dan walaupun kita dalam tempoh PKP PDPR ini, apapun saya doakan semua kita dalam keadaan sihat sejahtera. Baik, saya Cikgu Yusof bin Ahmad, sekarang bertugas di SMK Sultan Azlan Shah Lengkong Perak. So ada yang telah mengenali cikgu, saya tengok tadi ada Cikgu Ainun, rakan-rakan saya di Sabah dan Sarawak. Terima kasih atas selamat datang untuk kita berkeudara bersama-sama, untuk kita kongsi bersama-sama. Dan untuk makluman rakan-rakan guru, jika saya ada kesilapan, okey, penambahbaikan ke pandangan rakan-rakan guru, rakan-rakan boleh telegram saya maklumkan, insyaAllah kita akan buat bincangkan bersama-sama, okey, dalam konteks pendidikan, okey, kita akan sesuaikan, kita tambah baik dari masa ke semasa, insyaAllah. Baik. So untuk petang ini saya tak berbahasan untuk lama cikgu ya. Okey, sebab saya jangka dalam 3.45 saya nak kena break dah eh. Okey, sebab hari ini adalah hari special untuk saya lah, untuk saya special. Keluarga saya belum makan lagi sebab hari ini adalah anniversary saya, untuk anniversary bersama wife saya yang ke-13, okey, iaitu Cikgu Sharmiza. Mereka masih menunggu, sanggup menunggu lagi untuk saya, dan insyaAllah 3.45 lagi saya habis baru nak makan-makan bersama dengan mereka lah. So apapun saya ambil ruang di sini, terima kasih kepada isteri saya yang sanggup korban dan selama ini selama 13 tahun. Okay, itu Cikgu Sharmiza dari SNK Dato' Ahmad. Baik, rakan-rakan guru yang dirahmati Allah sekalian. Baik, so kita nak tengok sikit apa itu game-based learning. Okay, sebelum saya masuk dulu, saya bagi dulu, kita dengar dulu tentang apa, tentang lagu yang saya buat dan saya rasa boleh digunakan untuk bahasa Melayu, untuk pendidikan Islam, sama sejarah, sama dan pendidikan moral, sama ada di sekolah rendah ataupun di sekolah menengah. So saya dah check, kita dah buat kajian tindakan untuk menengah rendah dan menengah atas, dan alhamdulillah lagu ini boleh membantu pelajar-pelajar. Okay, terutamanya kumpulan yang sederhana, kumpulan galus, okay, kumpulan halus ke, tulus ke, boleh guna lagu ini untuk membantu untuk menjawab soalan KBKK dan soalan KPAT, insyaAllah. Baik, kita dengar dulu lagu ini. Okay. Bapa berani bertoleransi, jika
pertahankan negara budi pekerti, setia pada raja negara, berpaduan wawasan satu Malaysia, akan mulia sanggup mengembang, sabar menjaga keamanan, bekerja sama tolong menolong, tanggung jawab kami semua pegangan, cintakan alam kita semula, majukan ekonomi Malaysia, satu tekad satu semangat, itu kepimpin warga berdaulat. Pada Tuhan undang-undang jaga kesopanan dan kesusilaan, keadilan, ketaatan, semangat patriotik Malaysia, kreatif, inovatif dan produktif, dan teknologi tambah kami untuk keadilan, keamanan, bersatu hati rakyat Malaysia, berjayalah, kami semua. Okay, baik. Terima kasih kepada rakan-rakan ya. Baik. So apapun rakan-rakan sekalian, nanti kalau rakan-rakan nak ambil lagu ke, nak download lagu, banyak lagu-lagu yang saya telah hasilkan dan dibantu oleh rakan-rakan guru yang lain. So cikgu boleh masuk dalam channel YouTube saya iaitu Easy Sejarah. So, cikgu type saja Easy Sejarah, insyaAllah cikgu boleh dapatkan bahan PDPC di situ, kaedah kaedah pengajaran dan pembelajaran. So pelbagai kaedah semuanya saya dah masukkan di situ, cikgu boleh tengok dan download di situlah eh. Baik. So insyaAllah cikgu dalam tempoh yang singkat ini saya akan kongsikan ada 5 objektif kita. Yang pertama ini saya akan kongsikan tentang konsep game based learning. Apa itu konsep game based learning dan saya pemudahkan namanya GBL. Yang kedua kita akan hubung kaitkan game based learning dengan kecerdasan pelbagai. Kita ada 9 kecerdasan pelbagai, gaya pembelajaran dan pembelajaran terbeza dan dia ada kaitan dengan TS25 juga. Okay, nanti kita akan tengok juga tentang nombor 3, mengaplikasikan game-based learning melalui kaedah kinestetik, kaedah teman sejarahku, certeka, okay, cepat ingat, flashback, soal jawab, yes, no, stand up, right or left dan sebagainya. Ada banyak sangat kaedah yang cikgu boleh gunakan nanti, khas untuk dan khas untuk subjek sejarah dan cikgu boleh aplikasikan untuk subjek-subjek lain. Contohnya rakan saya yang bahasa Melayu, alhamdulillah telah digunakan kaedah yang kita buat, diaplikasikan untuk subjek dia. Dan rakan saya istimewa lagi subjek matematik, dia masuk kelas saya, okay, dia tengok macam mana nak buat dan dia aplikasikan dalam subjek matematik dan alhamdulillah dia pun menang di peringkat inovasi di peringkat daerah, alhamdulillah. Okay, so kita tengok macam mana kita akan gunakan nanti ya. Yang keempat, kita akan melihat mengenai pasti kaedah yang GBL yang sesuai untuk digunakan dalam pembelajaran sejarah dan gunakan kaedah belajar cara belajar game-based learning, okay, menggunakan kaedah bingo terutamanya untuk soalan kertas satu. Dan jika ada sebarang soalan, okay, rakan-rakan guru boleh tanya pada ruangan chat. Kalau saya tak sempat nanti mungkin Dr. Saga akan up, okay, tentang soalan-soalan lah eh. Baik. Pertama sekali, okay, kita perkenalkan dulu, okay, mungkin rakan-rakan guru dah biasa dengan PBL kan, Project Based Learning, macam-macam. Okay? Dan saya pun dalam usaha untuk menambah baik, menguasai sepenuhnya, okay, konsep Game Based Learning ini. Okay? So kita tengok apakah yang dimaksudkan dengan Game Based Learning. Okay? Pertama, okay, nanti kita akan tengok. Eh. So saya tak nak cerita panjang, nanti kita akan masuk. Okay? Kemudian, okay, kita tengok dulu. Okay. Di mana game-based learning ini kita memainkan, okay? Kita ambil unsur permainan, okay? Menggunakan permainan berasaskan pembelajaran untuk dijadikan sebagai satu pendekatan pengajaran dan pembelajaran, okay? Dan dijadikan sebagai pengantara, okay? Pengantara untuk kita capai objektif kita, objektif pembelajaran kita yang di mana melibatkan 3 domain iaitu kognitif, psikomotor dan efektif. So saya ulang balik ya. Apa itu game-based learning? Asasnya ialah kita menggunakan permainan untuk dijadikan satu pendekatan ataupun medium untuk kita mencapai objektif PDPC kita yang melibatkan 3 domain iaitu kognitif, psikomotor dan efektif.
Itu asas dia dulu. Okay, yang paling senang sekali kita banyak bermain dengan pelajar dalam bentuk game. Cikgu, adakah dalam masa tempoh cikgu kita dalam PDPR ni boleh ke game based learning? Boleh, tak ada masalah. Cikgu di sekolah nanti boleh ke? Wah, kita dah ada penjarakan dan sebagainya, boleh tak kita buat game based learning? Boleh. Okay, tak ada masalah. So kita tengok macam mana pendekatan yang saya cuba terapkan, beberapa contoh dan nanti kita akan buat bersama-sama lah. Okay, kita tengok yang seterusnya. Baik. So konsep game based learning. So ada tiga konsep dia. Pertama, ada aktiviti, mesti ada aktiviti. Yang kedua, ada interaksi. Okay, interaksi tak kira lah secara verbal ataupun secara maya. Dan kita berusaha untuk menarik minat pelajar. Okay, so kita tengok kalau cikgu nak apa itu game based learning, mesti ada tiga konten ni, tiga konsep ni, iaitu mesti ada aktiviti, mesti ada interaksi dan mesti ada minat untuk kita tarik minat pelajar. At the end, perubahan yang kita nak buat mesti ada, okay, ialah untuk menarik minat. Dan semua ini cikgu, game based learning ni kita boleh macam mana kita boleh selesaikan melalui PLC, ya kan? PLC, saya banyak buat game based learning ni berdasarkan PLC. So alhamdulillah dari masa ke masa kita tambah baik, tambah baik. Okay, baik. Seterusnya kita nak tengok, okay, ni contoh aktiviti. Apakah yang masukkan dengan aktiviti? Yang ni semuanya saya dah bagi dekat bahan kita. Nanti cikgu boleh tengok aktiviti ni ialah permainan sebagai medium pembelajaran melibatkan tiga kognitif, okay, psikomotor, kita punya pergerakan efektif ni, nilai-nilai yang ada, okay, menjadikan konteks pembelajaran, okay, boleh dibuat secara individu ataupun secara berkumpulan dan, okay, dia bersifat objective-based education, okay, untuk mencapai objektif dalam pembelajaran kita, Baik, seterusnya interaksi, okay, merangsang interaksi verbal, okay, untuk pelajar bercakap, bertindak sebagai alat pemulihan dan pengukuhan. Di mana rakan-rakan guru, saya ada kumpulan pelajar, cikgu pun rasa sekolah saya sekolah harian biasa, sekolah kampung kan, masih ada pelajar yang datang sekolah naik bot pagi-pagi kan, ada pelajar yang sangat pasif, pendiam, tak pernah dengar suara pun, tetapi alhamdulillah dengan aktiviti yang kita buat, okay, pelajar berkenaan dah mampu bercakap, mampu kemukakan idea, mampu mengingat dengan lebih baik, ya. So kita nak tengok apakah kejap lagi aktiviti yang kita nak buat. Ini saya bagi deskripsi teori sedikit saja. Permainan, ya, permainan boleh mewujudkan naluri semula jadi murid untuk bekerjasama dan berdaya saing. Okey. Yang paling penting, kenapa kita nak buat permainan? Untuk mencungkil bakat pelajar, untuk pelajar bersaing, okey, supaya pelajar dapat bekerjasama, okey. Dan pembelajaran berpusatkan murid. Dan akhir sekali kita nak narik minat pelajar, itu sebagai alat dapat mengikis rasa bosan, mengantuk kan. Okay, meningkatkan motivasi murid, merangsang murid untuk mencuba sesuatu, meningkatkan keyakinan mereka. Okay, itu antara saya ambil secara ringkas saja. Okay, so saya teruskan sikit lagi saja. Prinsip game-based learning. Okay, prinsip dia, okay, di mana yang kita sesuaikan dengan peringkat umur. Okay, contoh kalau sekolah rendah, kita buat kaedah ni apa dia. Okay, minat dan kebolehan mental dan pengalaman pelajar, dan kalau boleh kita sambung satu lagi ialah persekitaran pelajar itu. Okay, kita boleh tambah baik, kita boleh gunakan di situ. Okay, memenuhi tujuan dan matlamat pengajaran dan memberi semangat besar terhadap peningkatan pengetahuan dan kemahiran yang kita cuba kuasai. Dan cikgu tengok yang keempat tu, peraturan dan syarat-syarat permainan mesti dijelaskan. Itu kita kena clear. Peraturan dan syarat permainan mestilah dijelaskan. Dan akhir sekali yang ini, nombor lima ni penting cikgu. Guru sebagai pemantau ataupun facilitator semasa aktiviti yang berlangsung. So sebab tu kita berpusatkan murid. Okay, so di sini kita dah masukkan semua sekali lah. So dapat ya cikgu secara ringkasnya. Pertama melibatkan game, kita melibatkan berpusatkan murid, kita mencukir bakat, kita boleh gunakan pelbagai pendekatan, aras umum, minat, kebolehan, pengalaman, persekitaran dia. Matlamat akhirnya ialah untuk mencapai matlamat objektif PDPC kita. Apa yang kita nak sampaikan. Okay, baik. So saya terus masuk. Apa kaitan game-based learning dengan kecerdasan pelbagai? Baik. Ini rentetan daripada bingkai sebelum ini yang dianjurkan oleh IDD, di mana kita ada 9 kecerdasan pelbagai. So saya tak nak cerita yang ini.
Tetapi saya nak kaitkan apakah aktiviti, satu aktiviti saja, contoh satu tajuk kecil saja, saya boleh buat sampai 3 hingga 4. Okey, 3 hingga 4 aktiviti. Sebab apa, rakan-rakan guru, pelajar kita mempunyai keistimewaan masing-masing. Okey, kebolehan mereka menakul, menguasai satu tajuk adalah tak sama. Setiap pelajar pelajar mempunyai keistimewaan yang berbeza. So, bagaimana kita nak menarik minat pelajar dengan pelbagai pendekatan? Okey, pendekatan supaya apa yang kita hidangkan kepada pelajar itu dapat menarik minat untuk belajar. Okey, bukan kita hidangkan makanan yang sama, menu yang sama kepada setiap pelajar. Sebab itu dia akan menjadi bosan dan boring dan sebagainya lah. So, saya cuba ambil beberapa tajuk sahaja dan cikgu boleh cuba di sekolah masing-masing. Dan kalau ada penambahbaikan ke rakaman video ke, cikgu kita boleh bincang bersama-sama, tak masalah. Okey, baik. Okey, rakan-rakan guru, saya cuba ambil ini ya. Daripada 9 ini saya cuba ambil. Okey, contoh kita ada 9 kan. Pendekatan spiritual boleh ke dalam sejarah kan? Linguistik boleh ke dalam sejarah. Matematik boleh ke dalam sejarah kan? Interpersonal boleh ke dalam sejarah. Kinestetik boleh ke dalam sejarah. Naturalisasi boleh ke dalam sejarah. So, insyaAllah saya cuba kupaskan beberapa tajuk. Dan ingat cikgu, tidak semua satu tajuk itu hanya sesuai untuk satu pendekatan saja. Dia boleh bermacam-macam kaedah, pelbagai pendekatan yang kita boleh tunjulkan, kita boleh sampaikan kepada pelajar kita. Baik, apa khabar Cikgu Rosifah Murni? Baik, so saya terus masuk eh. Ini contoh, sebelum kita pergi lanjut cikgu, saya nyanyilah dulu kat cikgu ya. Saya sumbangkan lagu dulu. Okay, ini contoh, contoh kalau di sekolah saya, saya buat sambil-sambil bosan kan, masuk-masuk kelas, terutamanya kelas tengah-tengah hari kan, bosan, ngantuk, letih kan. Kalau tambah pula bulan puasa masuk letih kan. So saya gunakan lagu untuk kita buat, contoh kita menyanyi, sambil menyanyi kita buat pergerakan fizikal supaya pelajar itu okay, dapat udara dia, dia dapat tarik udara yang lebih baik, lepas tu ada pergerakan sikit okay. Sebab apa cikgu, ini knowledge yang saya belajar lah, contohnya pada waktu pagi cikgu, pada waktu pagi okay, dipanggil apa ya, sel-sel, okay, malas tu dirembeskan. Saya buat istilah gitu. Sel-sel malas tu pada waktu pagi kan, pada awal pagi tu sel-sel tu malas tu dirembeskan oleh tubuh badan kita. So bagaimana kita nak mengelakkan, nak buang, okay, nak melawan sel-sel, okay, hormon-hormon malas itu dengan kita membuat pergerakan psikomotor, kita buat pergerakan sambil menyanyi, sambil kita buat pergerakan. So di sini saya tunjukkan kat cikgu eh. Sebelum ni saya, kalau dekat pelajar saya guna lagu kawan, untuk rakan-rakan guru saya buat di sana cikgu, lagu dia senang je. Contoh eh, saya buat pergerakan sedikit lah eh, contoh. Okay, di sana cikgu, di sini cikgu, di mana-mana pun ada cikgu. Di atas cikgu, di bawah cikgu, di mana-mana pun ada cikgu. Tangan dilambai-lambai, kaki dihentak-hentak, pinggul digoyang-goyang, pusing badan. Tangan dilambai-lambai, kaki dihentak-hentak, pinggul digoyang-goyang, pusing badan. Di kiri kau ada, di kanan kau ada, di atas dan di bawah kau ada, di suka kau ada, di duka pun kau ada, kena engkau sahabatku. Okey, contohlah eh. So kalau ini saya buat di cikgu, di sana cikgu, di sini cikgu, di mana-mana pun ada cikgu. Di atas cikgu, di bawah cikgu, di mana-mana pun ada cikgu. Tangan dilambai-lambai, kaki dihentak-hentak, pinggul digoyang-goyang, pusing badan. Tak boleh cikgu eh? Okey, itu sebagai senaman kita pada awal pagi untuk
okay, untuk terutamanya untuk subjek sejarah. So cikgu boleh tambah baik lagu-lagu yang kita nak buat ini untuk aktiviti. Baik, eh? Baik. Seterusnya kita nak tengok bagaimanakah kita nak menyelesaikan masalah pelajar dalam subjek sejarah. Baik cikgu, rakan-rakan guru, ini kajian saya, ini contoh saya ambil kajian 4-5. Eh. Okay. Ini adalah ubat yang paling mujarab sekali kepada pelajar-pelajar kita untuk mudah tidur. Kan? So cikgu pun sedia maklum, ubat paling mujarab, kalau cikgu tak percaya, cikgu buatlah. Eh. Kan? Baca selain ke suat, tidurlah budak. Okay. So bagaimana kita nak menangkis, nak ubah mindset pelajar kita. Okay. Ha, contoh ini kajian kes saya terhadap 2,500 orang pelajar terhadap subjek sejarah saya buat di Kedah, di Perak. Okay, dua buah negeri ini, ada Pulau Pinang, ada tiga buah negeri, kita buat kajian 2,500 orang. So inilah dapatan yang saya dapat, eh. Pelajar tak minat, terlalu banyak fakta, mudah lupa, boring, mudah mengantuk, syaitan bisik suruh tidur, tahu jawab malah nak fikir, susah nak ada roh sejarah, jawab pen habis time jawab kertas sejarah, susah nak skor, eh. Dia ada pergerakan, asyik duduk, ya kan. Cikgu bayangkan, eh, daripada 7 contoh pelajar masuk sekolah kan, 7 kita start kelas 7.40, habis sekolah pukul 2 petang. So duduk kan cikgu duduk cakap, hey. So kita pelbagaikan kaedah insyaAllah supaya pelajar tu ternanti-nanti dengan kelas kita insyaAllah. Ya, yeah. Baik, hilang ingatan bila habis sejarah. Amba takut ribut nanti tak ada. tak ada ribut juga insyaAllah. Kawan kacau tentang sejarah, tak boleh hubung kait sejarah dengan isu semasa. Sejarah hamba, tak banyak gambar, macam-macam kamus. Sejarah banyak tipu, oh, saya okay, macam-macam, eh. Kertas 250 kebat susah, soalan susah gila, okay. Dan satu je saya jumpa banyak-banyak tu, satu je, hate but love sejarah. Okay, hate but love sejarah. Ini antara dapatan yang saya dapat. Dan so saya terangkan di sini cikgu macam mana kita nak buat game based learning ini. Konsep dia cikgu senang je, cikgu adalah sebagai pemudah cara. Cikgu adalah sebagai pemudah cara. Di mana cikgu, kita boleh buat, kita main game dulu, baru kita mengajar. Masukkan konten, apakah isi kandungannya. Ataupun konten first, then game. Okay, maksudnya kita mengajar-mengajar dulu, baru kita main game. Ataupun main game dulu, baru kita mengajar. Pun boleh. Tetapi cikgu, saya lebih suka main game dulu. Okay. Ha, saya masuk contohnya, saya masuk kelas tu, pelajar tak tahu apa benda saya nak ajar kan. Saya main game dulu. Main game sebenarnya dalam game itu saya dah masukkan konten. Dan di situ pelajar dah explore dan saya pun tak penat untuk saya mengajar. Okay. Ha, so dia ada dua elemen cikgu. Game-based learning ni adalah guru ada sebagai pemudah cara. Game first, then content. Ataupun content first, then game. Ini adalah kajian saya bersama Profesor Madia Dr. Izzuan daripada UPSI. Okay, Profesor sahabat baik saya, Profesor Madia Dr. Izzuan di UPSI. So kami saling berbincang, okay, macam mana kita nak tambah baik. Dan hari ini pun saya dapat maklumat, saya berbincang dengan dia tadi, ada 8 lagi yang terbaru nanti insyaAllah kalau ada ruang dan peluang saya kongsikan nanti, ya. Baik, dapat juga untuk ini. Okay, seterusnya rakan-rakan guru, kita tengok, eh. So untuk game based learning ini cikgu, ada dua benda penting. Game based learning ini ada dua benda penting. Pertama, mesti kena dengar. Kena dengar dulu. Pelajar mesti dengar. Kedua, pelajar perlu cakap. Perlu lapaskan, cakap. Ketiga, melihat. Yang keempat, dia kena buat. Perlakuan. Dan yang kedua, ini sangat penting, mesti buat pengulangan. Pengulangan tu sangat-sangat penting. JC Stanley, wah cikgu lagu kami masa tadika dulu, ya. Cikgu kalau contoh saya bagi game based learning ini, kalau nak buat lagu, kita carilah lagu yang mudah-mudah. Eh? Lagu yang mudah-mudah, yang lagu-lagu evergreen, lagu-lagu yang kindergarten, lagu kanak-kanak kan, itu sangat mudah. Okay, bukannya tak sesuai buat lagu yang tempo semasa, boleh, tetapi tak semua orang mampu kecap tempo dia tu. Kan? Baik, eh? So dapat juga dengar, kena dengar, cakap, okay, melihat dan buat, dan akhir sekali pengulangan. Pengulangan sangat penting. Okay, baik. Okay, kejap lagi kita akan buat, eh, contoh. Jadi jenis-jenis GBL, game based learning, dalam kumpulan boleh, secara individu boleh, fizikal boleh, dalam bentuk nyanyian boleh. Sekarang cikgu yang terbaru boleh main game. Aha, game, boleh main game. Itu pun dianggap sebagai game based learning. Okay. Kita buat dalam bentuk game kan, so pun boleh dianggap sebagai game based learning.
Baik. So contoh cikgu buat quizzes, itu adalah bentuk game lah kan. Quizzes, Kahoot kan. So itu antara-antara aktiviti yang kita boleh buat. Baik. So yang ni cikgu, saya nak masuk sikit saja tentang pengulangan akan dapat meningkatkan prestasi kita, daya ingatan, dan kita perlu banyakkan latihan. Dan satu lagi cikgu, banyaklah minum air. Minum air plain water ikut berat badan kita lah eh. Okay, ikut berat badan kita, insyaAllah akan membantu meningkatkan daya otak kita, kesegaran otak kita. Baik. Okay, cikgu saya terus nak masuk cikgu tentang tajuk dasar ekonomi baru. Okay, walaupun ada cikgu sekolah rendah ke sebagainya, don't worry about that cikgu. Ini tak penting, sebenarnya saya nak masuk konten saja. Baik, contoh cikgu. Okay, saya nak minta mohon respon. Ini contoh aktiviti saya. Contoh cikgu, kita bermain ni salah satu aktiviti GBL. GBL, Game Based Learning, itu teka gambar. Teka gambar, kalau contoh kita dalam kecerdasan pelbagai, kita boleh ada segi visual kan, visualize kan. Baik cikgu, saya nak mohon respon rakan-rakan guru. Ini contoh cikgu, ini bab 8 kaitan 5. Kalau contoh kita tengok sini kan, sebab tu cikgu, kenapa Kementerian Pendidikan telah menambah baik buku teks kita sebelum ini yang satu warna saja ataupun dua warna saja kepada warna-warni dan dimasukkan pelbagai visual. Kenapa? Untuk menarik minat pelajar. Dan bagaimanakah kita nak gunakan kelebihan yang buku teks yang baru ini supaya dia lebih menarik lagi dengan pelbagai pendekatan yang kita nak buat. Okey cikgu? Okey cikgu, matlamat dasar ekonomi baru. Saya bagi gambar je cikgu. Okey, saya minta cikgu respon pada ruangan chat. Kita ada 583. Terima kasih rakan-rakan guru. Okey, baik. Cikgu mohon respon. Berdasarkan ini, apakah yang cikgu nampak dan apakah jawapan di sini? Kadang-kadang cikgu, kalau cikgu pergi ni kan, pelajar selalu pergi tengok, tetapi pelajar tak dapat pun, tak tahu pun tentang sesuatu benda. Dia nampak, dia tahu, tetapi kita bila tanya dia tak boleh nak implementkan. Okey, silakan cikgu. Boleh respon cikgu? Okey, tentang dasar ekonomi baru. Nampak angka. Okey, nampak kan? Itu kecerdasan pelbagai. Dr. Saga, Dr. Saga dia okay, dia logik matematik, dia nampak angka. Okey, lagi selain pada tu buku-buku sekarang lebih menarik mata. Okey. Selain pada cikgu, okey. Matlamat dasar ekonomi baru berdasarkan penyataan yang gambar yang saya bagi. Miskin luar bandar, that's good. Terima kasih. Okay, rumah setinggan, that's good. Statistik, that's good. Nampak kan cikgu kan? Nampak? Itu yang saya masukkan cikgu. Satu gambar, okay, ramai ada ada yang bagi angka, ada bagi statistik, ada social disparity, ada apa lagi, ada nampak orang miskin, taraf hidup yang rendah, kadar kemiskinan dah menurun. Itulah maksud kita cikgu. So, daya penakulan pelajar kita adalah berbeza. So kita jangan anggap pelajar kita tu ada sama je. Ini cikgu dah cerita ni. Kenapa tak faham? Sebab apa mereka, kecerdasan mereka adalah pelbagai dan mereka dalam persekitaran yang berbeza. Itu yang kita kena faham. Okay, so. Okay, kampung. Alright, kemiskinan. Basmi kemiskinan dan susun. Ini misi cikgu sejarah ni, cikgu Zaitun ya. Basmi kemiskinan dan susun semula masyarakat. Okay, yang lain okay. Jurang rumah guru. Okay, so di sini kejap lagi kita akan tengok dia tengok macam mana kecerdasan kita masing-masing. Okay, kita sambung cikgu. Okay, ini berkaitan dengan membasmi kemiskinan kan. Matlamat dasar ekonomi baru adalah untuk membasmi kemiskinan. Kita tengok yang kedua cikgu. Okay, apakah yang cikgu dapat daripada gambar yang kedua? Syukur apa yang ada. Kalau syukur yang apa yang ada itu lebih kepada spiritual kan, spiritual kecerdasan spiritual. Nampak kan? So nampak kan cikgu dah implementkan ada 9 kecerdasan pelbagai kita kan. Okey, terima kasih. Alright, bajet 2017. Okey, lagi selain pada itu. Okey, perniagaan selepas pinjam. Aduh. Seronok murid belajar sejarah. Okey, cara nak basmi. Okey, selain pada tu, based on gambar ini, apa yang cikgu jelaskan? Ke arah digital learning untuk rakyat Malaysia. Oh, wow, bagus. Okey. Part-time job. Penggunaan teknologi memudahkan peluang jana pendapatan. That's good. Okey, contoh cikgu, mungkin cikgu Rohaya, that's good.
It's good answer. Bantu golongan miskin untuk terlibat dalam perniagaan, bantu kerajaan kepada rakyat. That's good. Insentif kerajaan. Nampak kan? Daripada sini itulah yang dimaksudkan dengan kebat, cikgu. Di sini satu gambar saja sebab itu kenapa pentingnya elemen kebat. Kebat dia telah membuka ruang kepada calon-calon untuk memberi pelbagai tafsiran tentang gambar itu. Itu yang pentingnya elemen kebat itu, cikgu. So di sini kita dah masukkan kecerdasan pelbagai, kita dah kejap lagi kita akan tengok teknik menjawab soalan, kita dah masukkan elemen-elemen kebat di sini. So di sini kita dah semua kita akan berjalan secara serentak agian pendapatan. That's good juga. Terima kasih cikgu. Respon yang sangat baik. Okay, untuk menambahkan pendapatan. Okay, next lagi cikgu. Apakah yang cikgu dapat gambaran tentang okay, gambar nombor tiga. Silakan cikgu. Gambar nombor tiga. Okey, silakan cikgu. Gambar nombor tiga. Alright. Kejap lagi saya nak minta cikgu Dr. Saga ke udara bersama-sama dengan saya sebab saya nak buat kinestetik sekejap lagi. Mungkin saya perlukan bantuan cikgu, Dr. Saga untuk ikut saya bersama-sama sebab saya tak ada peneman di sini. Okey. Okey, peluang pekerjaan meningkatkan status hidup, peluang pekerjaan. Okey. Peluang pekerjaan, terima kasih. Peluang kerja, pekerja kilang, ya. Yeah? Okey, terima kasih rakan-rakan guru kerja industri. Pelbagai pekerjaan yang ada dan peluang pekerjaan. Terima kasih cikgu, respon yang sangat baik. Sebab itulah cikgu, inilah yang kita nak tekankan. So kebat cikgu dibina daripada peringkat sekolah rendah sehingga sekolah menengah. Bukannya kebat itu masuk form 4, form 5 baru nak di kebat perlu dilatih. Kebat kemahiran berfikir aras tinggi itu perlu dilatih dari peringkat awal. Kan? So cikgu pun ada cerita tentang kebat tu. Cuma saya nak nak buat peneguhan dan pengukuhan sahaja. Okey. Okey, peluang pekerjaan. So cikgu, berdasarkan gambar ini cikgu, apa yang cikgu boleh terjemahkan? Apa yang cikgu boleh tafsirkan daripada gambar ini? Buat kerja jangan malas. Sektor industri berkembang, ilmu petang okey tak jawat tinggi, ilmu penting untuk jawatan tinggi. Okey, masyarakat majmuk. Okey, lagi. Perpaduan, nampak kan? Masyarakat majmuk boleh satu, perpaduan boleh. Nampak tak? Itu maksud saya cikgu. Maksud saya bermain game dulu. Nampak kan? Saya bagi gambar, pelajar bagi dulu idea. Itu maksudnya game based learning. Pelajar bermain, okay? Macam mana kita nak main, kita lagi saya bagi aktiviti dia nak buat. Okay? Aman damai, that's good. Nampak kan? Daripada sini cikgu boleh tafsirkan. Ada faktanya, ada huraiannya. Okay, untuk sebuah negara, perpaduan penting dalam sebuah negara, tak disebut patriotisme, susun semula masyarakat, cikgu nampak kan? Ada pelajar boleh tafsirkan, oh cikgu susun semula masyarakat cikgu, daripada sini, daripada atas ke bawah pun boleh nampak kan? Itu contoh-contoh yang kita boleh buat. Okay, contoh, okay, saya dah 3-8 minit, boleh cikgu kan? Baju cantik, cantik baju cantik cikgu boleh? Itu sebagai keunikan negara Malaysia kan? Kebudayaan kita, okay, baik cikgu. Okay, sekarang tadi, satu tajuk saja saya dah guna satu pendekatan iaitu game based learning berdasarkan teka gambar. Itu satu pendekatan. Sekarang cikgu, okey contohnya cikgu sekarang saya nak buat elemen kecerdasan yang kedua berdasarkan game based learning iaitu kinesthetic symbol. Saya nak mohon bantuan Dr. Saga boleh bersama-sama dengan Kudari bersama dengan saya. Okey okey. Boleh ya, boleh buka gambar sekali bersama dengan saya. Tepuk semua. Kita nak tengok, okey. Dr. Saga, subjek apa? Sekolah anda, subjek utamanya apa dia? Bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris, okey. Now, Dr. Saga, we go to kinesthetic symbol. So, kinesthetic symbol means, Dr. Mas create activity. Buat activity berdasarkan pergerakan. Pergerakan, cikgu, yang terbaiknya kita gunakan pergerakan tangan. Okay, pergerakannya jangan lebih daripada dua. Okay? Dan kita akan sesuaikan pergerakan dengan apa yang kita sebut. Okay, cikgu. Contohnya, tadi kita berdasarkan gambar. Sekarang, okay, contoh cikgu. Saya bagi ini. Apakah yang saya masukkan dengan konsep game-based learning? Pertama, melihat. Kedua, mendengar. Ketiga, pelajar perlu ulang. Okay, contoh cikgu. Saya ambil kaitan sedikit dengan apa yang Islam ajar teknik untuk semasa kita belajar Al-Quran ataupun belajar mengaji kan. So kita boleh satu huruf al-bata. So kita akan ulang balik alif bata. Dapat sin, okey, kita ulang balik. Itulah pengulangan maksud dia. Okey, contohnya begini.
sibat dulu. Contoh, ini untuk long term memory. Contoh, basmi kemiskinan. Okay, projek saya ambil ayat yang mudah aja. Basmi kemiskinan, tambahkan pendapatan. Okay, so kita akan ulang baliklah. Sediakan peluang pekerjaan. Dah dapat nombor tiga, kita ulang balik yang pertama. Basmi kemiskinan, tambahkan pendapatan, sediakan peluang pekerjaan. Kukuhkan perpaduan. Okay, boleh Dr. Saga kita test bersama-sama? Dr. Saga empat cukup. Basmi kemiskinan, tambahkan pendapatan, sediakan peluang pekerjaan, kukuhkan perpaduan. Silakan Dr. Buat apa tu? Laku ke? Sebut dulu. Basmi kemiskinan. Okay. Tambahkan pendapatan. Okay. Sediakan peluang pekerjaan. Okay. Kukuhkan perpaduan dan kesejahteraan. Okay, kukuhkan perpaduan saja. Okay, sekarang doktor, kita nak buat itu contohnya bu dalam kelas. Contohnya first time kita mengajar pelajar itu saja. Lepas tu kita tanpa pengulangan. So dia akan short term memory, dia tanya minggu depan kita tanya, ataupun sejam balik tanya dia akan dia lupa saja bu. So bagaimana kita nak buat? Okay, kita kena buat pengulangan. Okay, boleh doktor ulangkan balik cikgu? Doktor yang pertama tadi apa doktor? Lupa apa? jangan. Tak apa. Bukan saya nak kenalkan doktor, bukan. Itu saya nak punya proses. Kita nak tengok kepada proses. Okay, di mana? Okay, contoh, saya buat basmi kemiskinan. Okay, saya tunjukkan bukti dia. Basmi kemiskinan, tambahkan pendapatan, peluang pekerjaan, kukuhkan perpaduan. Okay, doktor sekarang, saya ambil empat saja. Okay, contoh, saya nak minta doktor buat pergerakan tangan. Okay, pergerakan contoh doktor, kita gunakan pergerakan tangan untuk dipanggil kinesthetic symbol ni untuk kita long term memory. Maksudnya yang ni kajian saya bersama Dr. Profesor Madia Dr. Izwan, kita buat dekat pendidikan awal kanak-kanak, tapi kita implementkan dalam subjek sejarah. Contohnya saya buat contoh doktor, kalau idea doktor, kalau contoh basmi kemiskinan, kalau buat gerakan tangan, contohnya macam mana doktor? Kalau saya gunakan pergerakan tangan, idea doktor macam mana? Kalau contoh saya buat basmi kemiskinan. Tadi kita gunakan visual, sekarang saya gunakan pergerakan tangan, basmi kemiskinan. Silakan doktor. Okey, tak apa, saya bagi satu dulu contoh doktor. Contoh basmi kemiskinan. Yes. Okey, basmi kemiskinan. Okey, satu. Yang kedua, okey doktor, tambahkan pendapatan. Okey, silakan doktor. Macam mana? Sambil kita sebut, contoh kita buat pergerakan, sambil kita sebut dan kita kena buat sekali. Silakan doktor. Ada idea doktor? Tadi kita basmi kemiskinan, tambahkan pendapatan. Tambah pendapatan. Okey, tambahkan pendapatan. Tambahkan pendapatan. Nampak? Okey, so nampak? Contoh lepas kita buat doktor, kita ulang balik yang pertama doktor. Okey, silakan doktor ulang balik yang pertama. Yang gaya tadi. Basmi kemiskinan, tambah pendapatan. Nampak doktor dah buat lagu dah sekali kan. Nombor tiga, peluang pekerjaan. Tok mari ni lagu ni. Peluang pekerjaan. Sediakan peluang pekerjaan. Tak mari. Okey, sediakan. Contoh, peluang pekerjaan. Kerja kan? Peluang pekerjaan. Kan contoh. Okey, satu lagi kata. Kukuhkan perpaduan. Macam mana gaya tu? Kukuhkan perpaduan. Okey, so lepas kita buat, kita ulang balik yang pertama. Okay, kukuhkan. Okay, so kita ulang daripada yang awal tadi lah. Kita ulang balik. Okay, alright. So sambil kita buat, kita sebut baliklah. Contoh kalau pelajar saya buat basmi kemiskinan. Okay, tambahkan pendapatan, sediakan peluang pekerjaan, kukuhkan perpaduan. So saya jumpa pelajar saya, ini buat apa ni? Ini buat apa? Kukuhkan perpaduan. Ini buat apa? Tambahkan pendapatan. Kan, ini buat apa? Basmi kemiskinan. So itulah yang maksud dia. Sambil pelajar melihat, mendengar dan dibuat sekali dan ulang sekali. So kita boleh uji pelajar kita secara rawak saja. Boleh uji secara rawak. So kita boleh ambil. Okey. Nampak ya? Itu contoh dia.
contoh saya, kita kita boleh uji dia jangan ikut urutan. Kita boleh okey uji yang mana-mana mana-mana. Okey, terima kasih. Okey? Boleh doktor ya? Itu contoh macam mana kita buatlah ya. So lepas kita buat baru saya masuk konten. So dan teknik menjawab sekali, so kita ada susun sekali, so dia berjalan secara serentak. Okey? So kalau cikgu nanti, kalau cikgu nak buat contoh, tadi saya dah tunjuk kaedah gambar, okey, visual, kedua kaedah kinestetik. Nak buat kaedah apa lagi ya? Oh, pelajar ni contoh ada pelajar yang ambil lukisan, dia nak melukis pun boleh, tak ada masalah untuk dasar ekonomi baru. Nak buat lagi, pelajar ni tak suka, dia suka menyanyi, boleh lagu dalam menyanyi. Kan? Contoh saya buat lagu yang ni saya tak masukkan di sini cikgu, nanti cikgu boleh masuk dalam tengok dalam channel saya dan kelas saya yang berikutnya lah. Contoh saya buat lagu ekspedisi. Tapi ekspedisi bukan saya ambil semangat yang hilang, tapi saya ambil tempo yang mudah-mudah aja. Na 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 basmi kemiskinan, tambahkan pendapatan, peluang pekerjaan dan kukuhkan perpaduan. Ini antara matlamat dasar ekonomi yang dilaksanakan. Okey, itu contoh cikgu. Okey, itu contoh kalau saya dapat kaedah lah lagu. Saya ambil tempo mudah aje. Na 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 na. Itu sahaja. Okey, saya ulang balik ya contoh. Basmi kemiskinan, tambahkan pendapatan, peluang pekerjaan dan kukuhkan perpaduan. Ini antara dasar ekonomi baru yang dilaksanakan. Itu contoh cikgu. So saya ada pelbagai pendekatan elemen yang kita boleh buat. Okey, baik. Okey, seterusnya rakan-rakan guru, ini saya contoh ini sedikit saja teknik menjawab. Okey, so rakan-rakan guru dah ni janji guru kreatif. Ya, betul. Okey. So ini contoh, saya pun tak nak cerita yang ni dah 3-17 dah cikgu. So ini contoh-contoh gambar-gambar lagi, okey, yang berkaitan dengan teka gambar, tapi saya masuk tajuk yang lain eh. Okey. Okey. Contoh, okey, ini contoh aplikasi lagu. Okey, aplikasi lagu kerana Malaysia dalam menjawab soalan sejarah. Banyak cikgu, kalau cikgu tengok dalam kuteks kita 4 dan kita 5, banyak jawapan yang kita boleh ambil daripada lagu kerana Malaysia, tetapi pelajar tak gunakan pun. Pelajar boleh menyanyi dengan baik tetapi mereka tak pernah implementkan. Pelajar boleh menyanyi lagu sekolah daripada kelas 1 sampai kelas 5 tetapi mereka tidak mampu mengimplementkan apa yang mereka buat, tindakan mereka dalam kertas peperiksaan. Itu dapatan yang saya dapat lah. Pelajar pernah menyanyi, pernah tahu tentang rukun negara, bila tanya soalan dia, mereka tak boleh implementkan. Okey, baik. Ini contoh aja kawan. So, ini contoh bagaimana daripada ini saja kita boleh terjemahkan kepada pelajar-pelajar kita lah. Boleh nampak
saya yakin dan sangat-sangat percaya pelajar boleh menyanyi dengan baik. Tetapi bila kita bagi soalan yang berkaitan, dia nampak visual, dia nampak Lee Chong Wei, dia nampak Menara Kuala Lumpur, dia nampak Jabatan Pulau Pinang, kita nampak pertanian, guna jentera, tetapi dia tak boleh nak implementkan dalam peperiksaan. Itu yang kita nak kena selesaikan. Okay? So itu antara, itu isu yang lain. Isu yang lain, tetapi saya nak tunjukkan kaedah dia. Okay? Pendekatan yang kita nak gunakan. Baik. Okay. So benda ni kita selalu kena buat lah, cikgu. Okay. Rakan-rakan guru, ni contoh satu lagi saya bagi ya. Contoh, Intipati Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957. Dah 3.20 cikgu, saya lajukan saja cikgu. Saya lajukan contoh, nanti videonya cikgu boleh ambil dekat channel YouTube saya. Contoh cikgu ya. Contoh, macam mana saya buat ini contoh, kaedah kinestetik. Tadi satu, saya ada banyak cikgu saya buat. Contoh kaedah kinestetik. Contoh saya buat, sesuaikanlah ya, kalau contoh pelajar cikgu ada yang tak selesa dengan kemahiran ni. Sebab cikgu, pelajar sangat kreatif. Pelajar ada keistimewaannya. Kadang-kadang cikgu, ada bila saya minta suruh pelajar buat, ada sampai yang saya tak pernah terfikir pun. Tak pernah terfikir pun pelajar boleh cetuskan iris sebegitu rupa. Wow, hebatnya pelajar ini. Sebab apa saya tak pernah tanya sebelum itu. Dan bila saya dah teruka benda-benda ini, saya nampak, oh, wow, seronoknya. Okay, contoh cikgu, saya bagi terus ya, contoh ya. Agama Islam, contoh cara cikgu saya buat ya. Saya bagi contoh, biasanya saya akan panggil pelajar ke depan. Okay, contoh ya. Agama Islam, agama rasmi. Cikgu, kita bukan buat kat dia. Kita minta, mula-mula cikgu, mula-mula memang agak lambat sikit untuk pelajar faham. Dia malu-malu kan, dia malu-malu kucing kan, untuk nak buat. Tetapi bila kita cungkil, kita bagi peluang dekat dia, insyaAllah dia akan bina keyakinan dekat dia, dia berani mencuba. Okay? Biasa cikgu, kalau contoh pelajar gelak-gelak dekat dia, tak apa, kita neutralkan. Itu sebabnya fungsi guru sebagai facilitator, pemudah cara. Kita yang kontrol dia, kita yang mengawal keadaan kelas kita, insyaAllah. Ya? Yeah? Okey, kat bahan tu ada tulis. Okey, contoh ya. Agama Islam, agama rasmi. Bahasa Melayu, bahasa kebangsaan. Kedudukan istimewa orang Melayu. Lepas kita buat cikgu, kita ulang balik. Agama Islam, agama rasmi. Bahasa Melayu, bahasa kebangsaan. Kedudukan istimewa orang Melayu. Yang di-Pertuan Agong, Ketua Negara. Lepas kita dapat, ulang balik yang pertama. Agama Islam, agama rasmi. Bahasa Melayu, bahasa kebangsaan. Kedudukan istimewa orang Melayu. Yang di-Pertuan Agong, Ketua Negara. Dan kita sesuaikan pergerakan kita dengan apa yang kita sebut. Contoh saya buat nombor 5. Amalkan demokrasi berparlimen. Amalkan demokrasi berparlimen. Apa itu ya? Itu adalah pilihan raya. Secara tak langsung, pelajar dapat fakta dan ada huraian serentak. Okey, dapat juga kan? Okey, itu antara-antara kaedah. Okey, baik cikgu. Saya perlukan satu lagi ya. Dapat ya cikgu, saya lajukan sikit. Cuma saya nak bagi pendedahan saja. Cikgu boleh sesuaikan. Okey. Ini contoh cikgu video. Ini pelajar saya eh. Ini pelajar tahun lepas, bukan tahun ni ya. Pelajar tahun lepas. Kata 4 tahun lepas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua rakan-rakan guru dan para pelajar sekalian? Hari ini cikgu nak kongsikan tentang tajuk 9.4, iaitu Intipati Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957 yang menggunakan kaedah kinestetik simbol. So, pelajar-pelajar daripada sekolah SMK Sultan Azlan Shah Lenggong akan menunjukkan bagaimana mengingat tajuk ini, Intipati Perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1957 menggunakan kaedah kinestetik simbol. So, okay, ready semua? Ready pelajar sekalian? Okay, ready? Okay, ready? Okay, yang pertama, 3, 4. Agama Islam, agama rasmi. Okay, kedua. Ketiga, keempat, kelima, okay, keenam, okay, well done. So yang satu, okay, ulang balik yang pertama. Okay. Cuma, awak reverse daripada nombor 6 ke nombor 1. Ini kaedah saya reverse daripada nombor 6 ke nombor 1.
Okey, dapat ya rakan-rakan guru. Okey, itu contoh. Baik, ini contoh ni kalau kita empat. Kalau contoh saya nak buat ya, saya perlukan sekali lagi Dr. Saga. Boleh join sekali Dr. Saga? Saya empat je Dr. Saga. Boleh, boleh, boleh. Ada Dr. Saga? Ada, ada. Okey. Ah, okay. Lagi sekali ya, Doktor. Kita buat satu lagi last sebelum saya masuk slot yang berikutnya. Bersama-sama dengan saya. So, ada empat je, Doktor. Okey. Tentang ciri-ciri negara bangsa alam Melayu. Ini kata empat, bab satu, muka surat empat. Okey. So, ada empat je. Contoh, kalau pelajar pengulangan tadi, raja, ada raja, ada raja, rakyat, ada rakyat, ada wilayah pengaruh dan ada undang-undang. So, saya gunakan kaedah kinestetik. Okey. Boleh, Doktor? Buat ni. Contoh raja. Macam mana gambaran raja? Raja. Raja. Raja kapur. Okey. Rakyat. Rakyat. Raja macam mana raja? Raja. Okey. Rakyat. Rakyat. Okey. Wilayah pengaruh. Wilayah pengaruh. Pusing, okay, pusing. Okey. Undang-undang. Undang-undang. Gari gitu. Okey, baik. Nah, itulah maksud dia cikgu. So kita boleh buat berbagai-bagai kan. So itu contoh kalau pelajar saya dia buat, okey, ini macam ni kan. Raja, ada rakyat, ada wilayah pengaruh, ada wilayah pengaruh, ada undang-undang, ada undang-undang. Itu contoh. So cikgu boleh perbagaikan baik. So seterusnya rakan-rakan guru, saya masuk easy song. Kaedah lagu, ada banyak lagu cikgu yang kita boleh buat untuk menggunakan lagu yang sesuai cikgu. Tak semua tajuk kita sesuai dalam bentuk lagu cikgu, dan ada tajuk yang sesuai dalam bentuk lagu. So ada banyak lagu yang saya buat. So saya tadi ni contoh ini bukan lagu saya buat. Okay, contoh lagu yang lagu saya buat, contoh tentang lagu tahun sebelum ini. Tahun untuk KSSM kita 4 dan kita 5, saya masih belum masuk studio. Saya masih belum masuk studio lagi untuk nak buat rakaman. Tak sempat lagi cikgu. Okay, tetapi lirik lagunya dah ada, lagu-lagunya dah ada. Saya belum masuk lagi, sempat lagi untuk menguruskannya. Okay, untuk saya masuk buat lagu, nak buat rakaman. Alright? Okay, cikgu contoh cikgu, lagu yang saya awal tadi tu, lagu Sejarah Aku Gemilang tu, saya nak buat kos lagu itu saja pun hampir RM2,000. Sebuah lagu je. Okay, sebab saya nak masuk, nak panggil, saya buat lirik lagu, saya panggil penyanyi, saya panggil rakan saya untuk masuk music, editing, semua sekali saya masuk, baru dapat yang tu. Okay, contoh contoh lagu-lagu saya yang lain tu, contohnya, kalau contoh, kalau KBSM dulu, banyaklah saya boleh ingat lagi kan. Contohnya, Aus Kozra beriman dalam makobah satu, tinggal jahil yang zina juga merompak. Okay, tempo yang mudah-mudah aja. Contoh saya guna lagu Tega. Eropah dulu bukanlah yang sekarang, dulu bergelam sekarang kian terang, kini maju berkembang. Okey, itu contoh lagu. Ada banyak lagu saya. Nanti kejap lagi saya buat lagu. Contoh baru ni saya dah buat lagu tentang perlembagaan. Perlembagaan, panduan pemerintahan. Nah, itu contoh cikgu. Nak dengar lebih, ikutilah kelas saya nanti cikgu tentang tajuk lagu tentang perlembagaan. Okey, tajuk tentang KSSM Baik. Ini contoh cikgu. Yang ni daripada YouTube TV, bukan lagu saya. Okay, lagu dia tak kuat sangat di sini. Okay, tetapi dia ada dalam untuk SPM. Okay, so saya tak ambil dia. Okay, kaedah kontekstual ni cikgu, dia tak ada kaitan. Tetapi ini adalah satu kaedah pembelajaran, iaitu tentang kontekstual. Ini saya sangat suka kaedah kontekstual ni. Okay, di mana cikgu, saya banyak menggunakan kaedah kontekstual untuk berkongsi dengan pelajar-pelajar, untuk memahamkan pelajar-pelajar kita tentang konsep. Pelajar, sebab apa sejarah itu tak hidup? Sebab pelajar tak belajar sesuatu. Dia pelajar mengalaminya setiap hari. Okay, tetapi pelajar tidak implementkan dia dalam subjek sejarah. Sebab tu sejarah tu jadi mati kan. Contoh, saya ambil kaedah ciri-ciri negara bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka. Okay kan, saya ambil ni contoh. Ciri-ciri, kalau contoh cikgu, saya minta pelajar saya ulang balik apa itu ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Kebih-kebih pelajar saya kan. Tetapi bila saya buat kaedah yang konsep kontekstual ni, alhamdulillah pelajar semakin baik. Contohnya, saya membandingkan kerajaan.
kerajaan sebagai pentadbir sekolah. Pengetua adalah raja, lepas tu ada pembesar dia. Ada pembesar, lepas tu pelajarnya adalah rakyat. Apa peranan rakyat? Kan? So ada sekolah dalam malambang dia, kemudian sekolah ada undang-undang. Apa pentingnya undang-undang? Okey, ha, itu. Kemudian ada kedaulatan dia, tak boleh ada campur tangan asing, ada wilayah pengaruh, ada sempadan sekolah. So, supaya kita dapat membina konsep di situ, supaya sejarah itu lebih mudah untuk kita faham. Okey, baik. Seterusnya, rakan-rakan guru. Okey, ini amalan terbaik teman sejarah kau. Ini yang saya sangat suka tentang tajuk ini. Pengulangan fakta sejarah, tajuk sejarah secara spontan. Ini saya sangat-sangat suka. Okey, biasanya saya akan masuk ibu 5 minit sebelum. 5 minit sebelum, okey contoh eh, 5 minit di pertengahan ataupun di akhir. Okey, di mana? Contoh ibu, contoh biasanya saya buat bentuk kumpulan pelajar dua, maksimum 2 orang saja. Okey, satu dalam kelas masing-masing, seorang lemas, okey pelajar cemerlang dan diuji, okey. Kemudian kenapa nak buat aktiviti ini? Untuk kita bina keyakinan, kemampuan bercakap, bina hubungan yang harmoni antara rakan-rakan dan melibatkan tiga elemen, dengar, cakap dan buat. Baik, saya tunjukkan cikgu. Contoh cikgu, ini semasa PKP, sesi sekolahan saya tahun lepas tingkatan 5. So walaupun dalam kita dalam semasa kita masa COVID dulu, dan walaupun dalam penjarakan, tetap kita boleh buat satu, kita boleh buat PAK 21, satu kita boleh buat, kita boleh membina kecerdasan pelbagai, kita boleh buat game based learning, ada interaksi pelajar dan dia berpusatkan murid. So kita tengok di sini ya, macam mana pelajar ni kumpulan kelas nombor 3 je, kelas nombor 3. So bagaimana kita nak membina, saya tak pernah ajar kumpulan ni. Okey, dia tadi tahun lepas baru saya mengajar kumpulan ini. So alhamdulillah, okey di sini saya membina hubungan dulu dengan mereka dan alhamdulillah, okey mereka ni sangat-sangat sporting. Okey, tengok ni cikgu eh. Ni contoh cikgu pelajar saya tahun 2019 ya betul. Pelajar yang belakang yang berdiri ni cikgu, yang berdiri ini adalah pelajar kumpulan kelas paling akhir lah, kumpulan dulu saya, target dulu saja. Okey, target dulu je, sangat pasif, sangat malu. So kita buat macam ni lah, masuk kelas, mula-mula kita biasakan dia dulu dengan bercakap dulu. Contoh kan, contoh tadi kan, dalam mula-mula tadi kita buat basmi, biar dia pegang getah dulu, biar dia bercakap dulu. Basmi kemiskinan, tambahkan pendapatan, peluang pekerjaan, biar dia bercakap dulu. Lepas dia mampu bercakap, kita letak di tepi so dia ingat balik. Kemudian kita tambah baik dengan kinestetik. Okay, dan alhamdulillah kumpulan ini yang besar sekali ini, kelas belakang cikgu ya, SPM dapat A minus sejarah. So ada 3 orang kelas belakang sekali cikgu, ada 3 orang dapat sejarah SPM. So alhamdulillah dengan izin Allah. Okay, yang duduk ni ada, okay, dia akan buat timbal balas eh. Okay, kita buat 2 orang, nombor 1 dan nombor 2. Lepas nombor 1 buat, nombor 2 bangun. So nombor 2 akan ulang balik. Kan? So dalam konteks kita dalam Islam, contoh kita belajar jauhi kan, mengaji. Kalau mengajar, jim baris atas. Orang yang mengajar kena lebih tinggi daripada orang yang mengaji. Itu konsep dia cikgu. Okay? Orang yang mengajar kena lebih tinggi daripada orang yang mengaji. So, mengaji kena duduk. Lepas habis tu orang mengajar, orang mengaji, bangun, mengajar balik. Itu konsep dia cikgu ya. Okay, ini contoh dalam kelas saya. Okay? Alright, ini masa bengkel saya lah eh. Okay, so kita dalam fun-fun saja, alright. Okay, yang ni run and write ini dia macam, okay, run and write ini sekarang kalau contoh dalam kita COVID ni, saya tak buat dalam kumpulan lah, saya buat dalam bentuk individu. Run and write. Ini tak apa cikgu, cikgu boleh baca nanti macam mana nak buat. Saya gunakan implement lari berganti-ganti dalam olahraga, saya gunakan dalam subjek sejarah. So macam ni cikgu, okay, nampak eh. Whiteboard saya pecahkan pada 4. Okay, whiteboard saya pecahkan berempat. Setiap pelajar akan ada peluang untuk menulis jawapan. Cikgu, sekolah saya tak ada whiteboard besar. Tak apa cikgu, cikgu gunakan kertas ini saja, kertas A4 saja. Okay, lepas bagi soalan. Okay, lepas bagi soalan, pelajar akan menyemak. Lepas tu kita semak sama-sama. Okay, so mereka akan bertanding. Okay, buat pertanding macam inilah. So setiap pelajar, setiap kumpulan, okay, beri nama kumpulan. Nama kumpulan mesti berdasarkan maklumat yang ada dalam buku teks kita. Okay, so tak apa cikgu, cikgu jangan risau. Saya ada buat rakaman video dia, cikgu boleh tengok nanti dalam channel YouTube saya macam mana saya buat game ini.
Okay, so di sini saya tak penat pun mengajar. Saya masuk kelas. Okay, sekarang kita dah buat game. So bagi nama kumpulan dulu, nama kumpulan mesti dalam kumpulan berdasarkan buku teks. Secara tak langsung pelajar dah teroka buku teks, kan? So pelajar akan berlari ke depan menulis jawapan bersama-sama dan akhir sekali kita bagi hadiah dekat pelajar. So, okay, kita semak bersama-sama dan dah siap satu tajuk. Simple sahaja. Okay, seterusnya rakan-rakan guru. Yang ini pun boleh masa kita COVID nanti. Okay, kita boleh buat aktiviti yes no stand up ataupun right or left. Okay, right or left. Nak belajar dan guna cara cikgu cuma tak ada. Okay, contoh tajuk cikgu. Okay, cikgu, saya nak minta rakan-rakan guru di ruangan chat ini, kalau betul cikgu tulis Y, yes. Okay, kalau salah cikgu tulis no saja, N saja pun cukup dah. Okay, boleh juga. Ini cikgu mungkin kita rakan ramai guru-guru sejarah. Saya ambil tajuk Sekutuan Tanah Melayu 1957. Ataupun cikgu saya tak bagi tajuk ni pun. Saya buat, okay. Kita mereka pada, contoh juga. Okay, saya bagi soalan secara umum. Saya tak bagi soalan berdasarkan ni. Cikgu, sekolah saya tak ada slide. Macam mana saya nak buat? Tak ada slide pun tak ada masalah cikgu. Cikgu boleh buat secara spontan sahaja. Okay, tak ada masalah. Okay, cikgu. Contoh cikgu, saya bagi soalan spontan. Kita merdeka pada 16 September 1963. Sekutuan Tanah Melayu merdeka pada 16 September 1963. Yes or no? Silakan cikgu. Okay, soalan saya bagi pernyataan. Saya bagi, okay. Maksudnya cikgu, kita nak buat game ini, okay. Syarat-syarat dia cikgu, cikgu kena terangkan syarat dulu cikgu. Syarat-syaratnya, okay. Okay, contoh, kalau yes, okay, tengok jawab saya bagi cikgu. Yes, kalau yes, setiap pelajar diberikan masa 3 saat saja untuk tentukan jawapan. Kalau yes, pelajar sebut yes dan bangun. Kalau no, pelajar duduk. Sebut no dan duduk. Itu maksud dia. Nampak jawab? Sebab tu saya bagi no, yes, no, stand up. Kalau betul, sebut yes dan bangun. Kalau salah, sebut no dan duduk. Okay. Sebab tu cikgu, bila cikgu buat, cikgu akan tengok pelajar cikgu. Ada pelajar kan, dia tengok kawan, eh, betul ke salah, betul ke salah kan. Itu di sini cikgu kita dapat kenal pasti kelemahan pelajar kita. Di mana kita nak bantu dia. Ha, bila contoh dia dalam keliru tu kita tanya, kenapa pilih yes, kenapa pilih no. Dan di sini kita akan uji secara rawa. Okay, contohnya cikgu sebut no. Kenapa pilih cikgu? Okay, sekarang cikgu nombor saya buat game. Kenapa cikgu pilih no? Silakan cikgu. Kenapa cikgu pilih no? Kenapa kemerdekaan Sekutuan Tanah Melayu bukan pada 16 September 1963? Silakan cikgu. Silakan cikgu. Apakah jawapan cikgu? Silakan. Okey, saya tunggu komen rakan-rakan guru. Okey. Contoh cikgu Syawal kata kita merdeka pada 31 Ogos 1957. Okey. Dapat tengok? So di sini pelajar dah meneroka satu benda. Kan? Dia dah meneroka satu benda. Okey, habis tu kenapa apa kaitan tarikh 16 September 1963? Kan? 16 September 1963 tu berkaitan dengan tarikh apa ya? Itu contoh kita bermain dengan pelajar kita. Dan di sini cikgu, peranan kita adalah sebagai facilitator dan pemudah cara. Kita memudahkan pelajar. Kita bantu dia, kita hint dia, kita spark, bukan spark cikgu kan? Bukan spark cikgu, spark. Spark. We spark the environment. Okay, spark. Sparking. Kita spark the environment. Itu maksud saya lah. Contoh kan, 16 September adalah pembentukan Malaysia. Di sini cikgu pelajar dah dapat satu konten, dua konten tentang pembentukan Malaysia dan Persekutuan Tanah Kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Dah dapat dua. Nampak kan? Secara tak langsung kita bermain tetapi di situ kita bermasuk elemen konten di situ, knowledge di situ. Okay, dan kita dapat membuat perbandingan di situ. Okay, dapat juga. Ini contoh juga . Persekutuan Tanah Melayu. Okey, contoh. Okey, cikgu saya bagi soalan. Persekutuan Tanah Melayu adalah gabungan 9 negeri Melayu dan 2 negeri Selat. Yes or no? Yes or no? Silakan cikgu. Persekutuan Tanah Melayu 1948 adalah gabungan 9 negeri Melayu dan 2 negeri Selat. Yes or no? Silakan cikgu. Okey. Okay, terima kasih rakan-rakan guru. Ada 714 orang. Yes. Okay. So, alhamdulillah. Apply nanti insyaAllah. Cikgu boleh buat sangat fun. Okay. Fun learning. Nak cantik cikgu, cikgu buat rakaman. Cikgu, kita boleh buat video kritik cikgu.
Okay, saya sangat terbuka, tetapi kita terbuka, tetapi kita kritiklah, kita bagi pandangan dalam konteks kita sebagai seorang guru dan konteks pendidikan. Itu konsep saya lah. Okay, contoh cikgu. Okay, cikgu, satu lagi kita boleh bermain. Contoh cikgu, tadi kalau kita kalau contoh kita buat aktiviti psikomotor kan, dia bangun duduk. Sekarang saya buat gerakan tangan pun boleh juga. Saya buat right or left, right or left, right or left. Okay, contoh cikgu. Okay, saya begini. Right or left. Kalau betul cikgu, saya buat tangannya. Tadi kita duduk bangun. Sekarang kita buat right or left. Kalau right, pelajar akan sebut angkat tangan sebut right. Kalau salah, left, sebut left dan angkat tangan kiri. Okey, cikgu. Saya bagi soalan yang berikutnya. Sekarang kita nak main aktiviti right or left. Right or left. Okey. Ciri-ciri Persekutuan Tanah Melayu 1948 diketuai Gubernur British yang dilantik oleh Raja England. Ciri-ciri Persekutuan Tanah Melayu diketuai oleh Gubernur British yang dilantik oleh Raja England. Right or left? Right or left? Silakan cikgu. Silakan cikgu. Dan di sini cikgu ada pelajar kan? Right or left cikgu? Right or left cikgu? Tak tahu cikgu. Kan? So dia akan ada situasi macam tu. Ada pelajar terkebir-kebir. Nak duduk cikgu kan? Yes or no? Cikgu saya, I don't know cikgu kan? Itu biasa cikgu. Okay. Itu contoh cikgu. Bukan kita nak tengok ni. Cuma kita nak tengok proses PDP itu berjalan. Proses kaedah game based learning itu untuk rakan-rakan guru. Boleh juga kan? So ini right or left? Right untuk betul. Sambil angkat tangan, sambil sebut right. Kalau left, angkat tangan kiri, sebut left. Dan kita tanya dia, kenapa pilih left? Kenapa pilih right? Dan kita boleh buat dalam bentuk pertandingan. Pertandingan secara individu ataupun pertandingan secara berkumpulan. So di sini kita bagi markah. Kalau jawab salah, potong markah. Kalau jawab betul, tambah markah. Itu konsep dia. Baik, contoh cikgu, kalau game based learning untuk game bingo, nanti cikgu boleh tengok kan. Kalau saya nak cerita panjang ni, okay, untuk game based, saya sangat suka game bingo untuk kertas 1 dan kertas 2. Bingo cikgu, pelajar pernah main B-I-N-G-O, nama saya bingo, miau. Tapi pelajar, kita nak implementkan dalam subjek sejarah. BI boleh buat, saya dah try. BI, math, fizik, kimia, bio, semua boleh buat berdasarkan game bingo. Okay, saya dah cuba buat dengan rakan-rakan guru. Alhamdulillah, game ini sangat-sangat happening, sangat-sangat menarik, sangat-sangat. Okay, saya dah susun cikgu langkah 1 buat apa, langkah 2 buat apa, langkah 3 buat apa. Saya dah susun kat cikgu. Okay, cikgu boleh tengok. Okay, bingo ni cikgu. Senang saja cikgu. Pelajar perlu ada soalan. Okay, kita buat kotak, tulis nombor 1 hingga 25 secara rawak. Okay, satu kumpulan 2 orang cikgu, jangan lebih. Kalau ada pun 3 orang, kumpulan 1, kumpulan yang terakhir saja yang ada 3 orang. Yang ni semuanya berdua. Dan wajib ada adalah buku teks. Okay, so bingo, tengok masa cikgu, mula-mula tu dia agak lambat sikit nak main, dia tak faham. Okay, bila 2-3 kali saya masuk, asyik nak main bingo je. Sebab apa pelajar kids? Menarik, okay, sangat seronok untuk bermain bingo. Okay, so contoh juga, saya buat game bingo, contoh, okay cikgu. Contoh saya bagi soalan, tadi saya dah buat borang, bingo 1 hingga 25. So pelajar nak jawab cikgu, dia angkat tangan. Okay, kita bagi, nak angkat tangan, sambil angkat tangan sebut nama kumpulan. Dan pelajar perlu mencari maklumat dalam buku teks. Dia kena buat dulu, semua dulu, baru dia angkat tangan. Okay, yang ni saya selalu buat hadiah lah Pergerakan mencegaskan minda pelajar. Ya, betul. Okey, contoh juga. So, ini contoh pelajar kena cari kata kunci. Okey. Pelajar perlu mencari jawapan. Okey. So, dah ada jawapan. Bukan sekadar jawapan, cikgu. Pelajar perlu mencatatkan. Kenapa berdahara salah? So, pelajar, di sini saya akan buat game bingo ini. Okey. Nanti saya cuba buat, saya rasa saya tak ada rakaman. Okey. Nanti mungkin ada ruang masa nanti. Kita akan cuba buat khas untuk bingo saja. Sebab dia, kalau bingo ni, kalau secara online ni agak mungkin cikgu tak dapat gambaran. Tak apa, saya cuba buat gambar nanti untuk membantu cikgu. Mungkin ada rakan-rakan saya dah pernah buat game bingo, saya rakan-rakan yang pernah terlibat dengan YAPIM, dah pernah dengar tentang bingo ini. Okay? Okay, contoh cikgu Saya sangat suka game bingo ni. So pelajar jawab kertas 1, secara tak langsung pelajar akan dapat kertas 2 secara serentak. Okey, baik, saya lanjut sikit. Dah 3.45 dah ni.
Okey, ha, yang ni gunakan lagu sekolah cikgu eh. Ini contoh saya menggunakan lagu sekolah, ini kajian tindakan saya juga menggunakan lagu sekolah masing-masing untuk menjawab soalan sejarah. Saya dah buat contoh SMK Yaakob Latif, Dusun Nanding, di St. George. Okay, lagu bahasa Inggeris saya convertkan dalam bahasa Melayu pun boleh jawab dalam okay, lagu-lagu MRSM, lagu sekolah saya. Okay, untuk menjawab okay, sekolah asrama penuh SPPI, Sang Rembau. Okay. Contoh-contoh juga. Eh. Baik. Yang terakhir cikgu, kita nak buat contoh aktiviti cikgu. Saya bagi satu ya. Ini contoh aktiviti logik matematik. Eh. Contoh kalau pelajar-pelajar yang suka matematik kan. MU 46 tambah PTM 48 tolak komunis tambah PTM 1957 sama dengan Malaysia. Contoh. Okay. Ini antara pendekatan-pendekatan. Ada banyak lagi cikgu. Logik matematik ni dia banyak kepada, kalau cikgu nak buat, banyak kepada kronologi. Kronologi. Pelajar yang mahir dalam matematik ini disebut je nombor, dia dah tahu dah. Okay, berdasarkan kronologi. Contohnya kalau kita dalam ni kaitan 4, kita banyak contohnya perang dunia kan. Perang dunia kan. Kronologi, rentetan peperangan kan. So kita boleh tengok pada situ. Contohnya kronologi tentang pembinaan negara bangsa Eropah. So kita boleh tengok pada tahun-tahun itu pun boleh. Macam mana guna lagu sekolah untuk guna lagu sekolah untuk jawab sejarah. Okey, lagu sekolah itu untuk menjawab soalan kebat cikgu. Untuk menjawab soalan kebat. Nak senang cikgu ambillah soalan SPM yang sebenar yang lepas-lepas, cikgu cuba kaitkan dengan lagu sekolah masing-masing. Okey, cikgu kena letak sebelah-sebelah tengok nilai apa yang sesuai dalam nilai petrosisma apa yang sesuai untuk digunakan untuk menjawab soalan kebat. Okey, untuk menjawab soalan kebat. Dan juga ada juga soalan-soalan fakta yang boleh digunakan. InsyaAllah saya sangat yakin dan sangat percaya lagu sekolah boleh membantu pelajar-pelajar untuk menjawab soalan sejarah, terutamanya soalan kebat. Boleh cikgu, nanti kita aturkan lagi. Okay, ini saya bagi penedahan. Saya nak fokus kepada GBL cikgu. Game based learning saja. Okay cikgu. Okay cikgu, ini contoh aktiviti GBL axis tension ni ataupun tentang kerohanian. Kerohanian ni contohnya cikgu, contoh tadi kita ambil kesan ya. Kesan daripada perang dunia kan, pelajar-pelajar yang essential ni kita buat okey, dia kerohanian, apakah kesan daripada kesan perang dunia, okay, kematian kan, so contohnya kesan sekiranya okey pengaruh komunis menular di tanah Melayu, apa kesan dia kan, so kita boleh masukkan elemen-elemen berkenaan. So apakah contoh essential ni, apakah perasaan awak okey semasa pengisytiharan kemerdekaan kan, spiritual kedalaman kan, terasa itu antaranya yang kita boleh yang ni kita akan boleh buat nanti. Ini contoh-contoh naturalist ni, contohnya cikgu kalau kita lima ni kita ada tentang alam sekitar, pemuliharaan alam sekitar kan, itu antara yang kita boleh buat. Okay, contohnya kita ada taman-taman negara kan, contoh channel cikgu Yusof, terima kasih CM Kaizen. Okay, linguistik ni cikgu kita boleh gunakan pelajar-pelajar contoh yang mahir ya, mahir untuk berbicara, untuk dia gunakan untuk kita buat game based learning dan dikaitkan dengan teman sejarahku tadi untuk kita masukkan untuk menjawab soalan sejarah pun boleh, untuk kita membuat aktiviti dalam sejarah pun boleh, ataupun cikgu nak buat apa aktiviti PAK 21 kan. Okay, nak buat hot seat ke pun boleh, tak ada masalah, gunakan kemahiran linguistik ini. Okay. Alright, dah 3.49 cikgu. So ada sebarang soalan cikgu nak tanya ke? Saya ada banyak. Okay, saya cuma bagi pendedahan sahaja bagaimana game based learning ini kita boleh serapkan, okay, untuk menjawab soalan sejarah SPM. Okay, untuk kita gunakan untuk membantu kita untuk kita naikkan martabat subjek sejarah itu supaya subjek sejarah itu lebih menarik, lebih menyeronokkan dan bukannya satu konsep kita, stigma pelajar-pelajar tentang sejarah itu adalah subjek yang bosan. Okey, bosan, mengantuk, menyambar dan sebagainya. Satu orang pelajar, rakan-rakan guru yang sertai kita pada petang ini. Terima kasih banyak-banyak cikgu. Kalau ada sebarang komen, nak senang cikgu, cikgu boleh telegram saya di cikgu, saya lebih gembira dengan telegram. Senang saya nak ada bahan tu, saya terus forward je eh. Cikgu boleh telegram saya. Okay, ni channel YouTube saya. Okay, cikgu boleh tengok nak ambil lagu-lagu ke, bahan ke yang teknik
pengajaran tu ada berapa 7 rakaman PDPC saya yang saya dah upload masuk dalam saya punya channel YouTube, cikgu boleh masuk di situ. Okay, ada soalan cikgu nak tanya, hamba boleh nak jawab ni sebab lemah doa, lemah doa sejarah. Okay, jawatan tu cukup sambungkan dengan jawatan pemerintah sekarang, cukup benar. Okay, alright. So, terima kasih kepada Dr. Saga EDD kerana memberi dan peluang kepada saya untuk berkongsi. Ya, saya. Soalan tu. Ya, ya. Sepanjang PDPR, bagaimana cikgu aplikasikan game ini? Respon student okeykah? Setakat ini, alhamdulillah cikgu. Saya untuk game cikgu, saya buat banyak quizboard lah. Sebab quizboard dan saya buat pertandingan. Saya buat pertandingan, saya bagi masa cikgu. Kena ada masa cikgu, kena ada peraturan dia. Contoh saya nak buat game dia, saya bagi markah kat pelajar berdasarkan respon yang paling pantas. Itu antaranya cikgu eh. Respon paling pantas berdasarkan berdasarkan kelas saya lah eh. Contoh saya bagi soalan, saya contoh saya bagi makluman pukul 9 ada saya nak buat games. So saya dah bagilah, kejap lagi saya bagi masuk je soalan, diorang terus menjawab dan automatik dia akan buat ranking nanti dan akhir nanti saya akan bagi hadiah lah. Biasanya setiap kali kelas PDPR ke apa ke, saya akan ada hadiah untuk kepada pelajar-pelajar saya lah. Okay, untuk token mereka untuk saya bagi untuk apa? Untuk top up mereka lah. Okay, itu antaranya lah. Kalau cikgu nak dapatkan, kalau cikgu form 4, form 5, cikgu boleh minta kat saya lah. Nanti saya akan bagi quiz board kat cikgu. Sebab rakan-rakan saya dah buat, saya tak nak lah redundant dengan rakan-rakan saya eh. Rakan-rakan saya dah buat contoh soalan kita satu, menggunakan quizzes. Okay, so saya buat gunakan quiz board. Okay, quiz board. Okay, baik. Terima kasih. Terima kasih EDD, terima kasih Dr. Saga atas kepercayaan dan ruang dan peluang untuk saya berkongsi. Bukan niat saya untuk mengajar, sekadar berkongsi-kongsi idea berdasarkan pengalaman saya, perkongsian-perkongsian dengan rakan-rakan guru yang sebelum ini. Guru, saya yakin dan percaya guru-guru di luar sana lebih hebat, lebih mantap dari segi PDPC-nya. Tetapi sama-sama kita kembangkan idea bersama-sama agar menjadi sejarah itu yang lebih menarik, insyaAllah. So, ada lagi soalan? Tak ada go ya? Masa tak ada kot. Semua tumpas belaka ni. Okay. Dah ada satu soalan yang satu request. Kalau okay. Boleh, ada lagi seri kedua. Apa kata dengan ini? Boleh. Nanti saya cuba buat game bingo. Boleh, doktor. Doktor set je, nanti saya cuba buat bahan. Beres. Okey, terima kasih banyak-banyak di atas perkongsian yang diberi oleh Cikgu Yusof pada hari ini. Diharap semua guru atau pelajar yang didengar pada masa ini lebih kurang dekat 8 orang ini boleh aplikasikan dalam subjek sejarah. Walaupun kaedah ini untuk sejarah, tapi kita boleh edit, boleh modifikannya untuk another subject. Tidak ada masalah. Yang pentingnya atas cikgu punya kreativiti masing-masing. Okey. Terima kasih cikgu. Cikgu Yusof, kita akan buat sekali lagi untuk si kedua. Tadi Cikgu Yusof ada kata untuk buat bengkel bingo tu. B-I-N-G-O, B-I-N-G-O lagu tu. Oh, ambil sekolah rendah ni macam-macam lagu ada. Terutama sekolah rendah jahatu ni, tahun satu memang perlu kuih lagu untuk menarik minat pelajar itu. Supaya apa? Dengar kita punya konten dalam Inggeris tu. Jadi satu usaha yang hebat, satu usaha jitu, walaupun kaedah ini untuk mengajar sejarah, dia juga termasuk dalam TA25. Mana tanya lah. Okey cikgu, akhir sekali cikgu, sekejap aku nak buka link ya. Nak buka link, link CJ ni. Okey. Sekejap aku. Okey, link CJ sudah dibuka tu. Nanti kalau cikgu, cikgu macam biasa tu isi belaka ni. Nombor 1, nombor 2 isi belaka. Nombor IC pun isi nombor IC ni. Nombor 10 IC, nombor IC. Kalau yang bukan cikgu, pelajar atau parent, nombor 1 isi saja nama sekolah. Ataupun kalau bukan guru, bukan pelajar, parent, tulislah nama sekolah anak tu. Tidak ada salah. Itu untuk rekod je.
Okey, nama sekolah pun tulis nama sekolah anak. Okey, untuk pelajar dan parent, nama sekolah anak satu nama sekolah, dua pun nama sekolah. Untuk cikgu, satu kod sekolah. Untuk cikgu, nombor dua tu nama sekolah. Nombor tiga itu nama masing-masing. Guru pun sama juga, nama pelajar pun sama, parent pun sama. Okey, nombor empat nombor telefon, nombor lima itu klik saja. Tik saja nanti. Nombor enam pun tik saja. Nombor tujuh, tik saja. Nombor lapan itu masuk email. Kalau cikgu tu dia tahu dah. Masuk email nanti CJ akan dihantarkan dalam email. Kalau parent pun masuk email masing-masing. Bebas email mana-mana pun. Email MOE ke, email Gmail ke, email Yahoo ke. Terpulang dan kita open. Kalau pelajar pun masuk email masing-masing. Nombor sembilan tu tik saja, saya setuju. Nombor sepuluh, kalau cikgu masukkan IC guru untuk urusan SPA KPN. Kalau bukan guru, dia itu parent dan dia itu pelajar, masukkan saja 000. Berapa digit itu macam IC. 00000000000. Mana jumlah tu ada 6, ada 2, ada 4. Jumlah digit IC itu. Tapi kosong belaka lah untuk pelajar dan guru. Okey. Yang kedua tu section 2, cikgu tanda je. Okey, itulah contoh apa nama ni untuk pengisian CJ. Dan yang kedua cikgu, kalau cikgu dah isi hati, CJ bukan buat sekarang tu. CJ tu ambil buat malam ni. Ambil akan jana secara automatik pada malam ini. Okey, dan nanti untuk cikgu dah ambil CJ tu seperti biasa, kalau cikgu dah pernah tengok back apa, cikgu type saja gg.gg/CJ Dr. Saga. Link itu sudah ada dekat borang tu. Bila cikgu isi semua cerita tu, cikgu submit, dia keluar link CJ tu. Masih tu ada. gg.gg/CJ Dr. Saga. Cikgu enter saja, dia keluar borang search. Cikgu ke, parent ke, pelajar ke, sama je borang dia. Okey, masukkan cikgu di email. Email yang cikgu daftar ketika isi form tadi. Contohnya saya, Saga, ni email apa? Okey. Tak main, cikgu enter aja, dia akan keluarlah semua bagian packer yang cikgu isi cikgu sertai tu. Okey. Dah keluar tu, cikgu carilah bentuk cikgu yang mana cikgu nak tu. Klik link CJ. Klik link CJ tu, cikgu klik saja. Dia akan keluar dekat new tab. Ia akan keluar dekat new tab. Lepas tu download. Download atau print. Macam biasa cikgu cakap bahan daripada internet, sama je prosedurnya. Okey cikgu. Terima kasih banyak-banyak diucapkan kepada Cikgu Yusof dan semua sekali kita pada hari ini lebih kurang dekat 400 orang. Okey cikgu, link akan dibuka pada sekarang dan tutup pada pukul 4:30. Okey cikgu, selamat hari raya. Jumpa lagi siri kedua anda Cikgu Yusof untuk Bengkel Bingo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.